Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wabihi nasta'in ala umuri dunia wa ad-din Wassalatu wassalam ala al-mabu'usi rahmatal al alamin Nabiyina wa habibina wa kudwatina Muhammad ibn Abdullah Wa ala alihi wa sahbihi wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bi sunnati بَعْدُ yaumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu pencinta al-Quran dan juga sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah pada hari ini Selasa 14 hari bulan Syaban 1444 bersamaan dengan tujuh hari bulan tiga, dua puluh, dua puluh tiga, kita akan baca sebuah kitab ataupun dua buah kitab. Dia panggil ulasan buku. Sebuah buku nama dia Husnul Bayan Fi Laylatin Nisfi Min Syaban Penjelasan yang elok Pada menyatakan Kelebihan malam Nisfu Syaban Kitab ini ditulis oleh Abdullah Al-Ghumari. Sebuah lagi kitab, hampir sama nama. Husnul Bayan, Fima Warada Fi Laylatin Nisfi Min Syaban. Penjelasan yang elok tentang hadis-hadis riwayat-riwayat ia menyebut tentang kelebihan malam nisfu syaban. Jadi malam nisfu syaban ada kelebihan ke tidak? Nah, itu, itu perbahasan ulama tentang masalah yang berlaku. Satu. Yang kedua, adakah ke tidak kaifiat cara-cara yang tertentu lepas solat maghrib mesti baca yasin contohnya ataupun amalan-amalan solat-solat sunat berapa berapa ratus rakaat bacaan yang tertentu adakah tidak? Dua. Yang ketiga kita nak tengok sejarah. Siapa ke orang yang mula-mula menghidupkan menjadikan malam Nisfu Syaban ini satu malam acara ibadat. Selain daripada ibadat-ibadat yang sudah sedia ada, tahajudnya, baca Qurannya, witir sudah ada itu. Tapi dia tambah lagi amalan khas dengan perhimpunannya siapa yang mula dulu. Jadi kita tengok dari sudut sejarah. Dua kitab yang saya pegang ni lebih kurang ya dua-dua ni. Sejarah dia je. Dia itulah tentang yang pertama sekali hadis tentang kelebihan malam nisfu Syaban. Ada hadis ke tidak? Satu. Yang kedua tentang siapakah orang yang mula-mula buat. Ha kita tengok. Jadi dalam kitab Husnul Bayan fi ma warada fi lailatin nisfi min Syaban ditulis oleh Abu Ubaidah Al-Salman Menarik kitab ni kecil ya. Dalam 30 muka surat ya. Kalau kita baca sekejap habis. Dalam muqaddimah dia, Tuan Syekh kata, fa inna Allah azza wa khaliqun liz zamani wal makan. Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan tempat, masa dan tempat. Semua tu Tuhan buat. Wa faddala min al azminati min ash-shuhur. Allah Taala lebihkan di antara bulan-bulan yang banyak itu Ramadan. Ramadan bulan yang terbaik. Wa minal ayyam hari yang paling baik dalam seminggu Jumaat. Hari yang paling baik dalam setahun Arafah. Jadi tak bercanggah dua tu. Macam kita bincang tentang mana lebih surah Al-Fatihah dengan ayat Al-Kursi. Tak bercanggah. Al-Fatihah surah ayat kursi ayat. Jadi kata Allah, oh, kok mana satu lah? Oh, Kalau ni ayat, ini surah. Dalam seminggu, hari Jumaat paling baik. Dalam setahun, hari Arafah. Wa faddala minal amkinati. Allah Ta'ala lebihkan dari sudut tempatnya apa dia? Makkah, Madinah, Baitul Maqdis. Makkah berapa ribu? Seratus ribu. Pahala salat. Ni ada orang yang tulah juga ni. Dia kata dia ambil gambar di Mekah. Dia tulis sedekah semua boleh satu belaka. Kita kata yang yang Nabi sebutnya solat tapi yang lain-lain itu ilhaq. Mana kalau solat satu ribu sedekah tak kata dia satu ribu ha, tapi tak ada lah nas Nabi kata sedekah di sini satu ribu. Tidak ada sedemikian. Madinah berapa ribu? 1000 Ingat dalam masjid ya seribu tu. Oh maya luar tak dapat. Kecuali masjid, masjid penuh, full. Baitul Maqdis berapa? Ada riwayat kata Baitul Maqdis 500. Dan dalam kitab kita Madinah ni ada sebut tentang kelebihan-kelebihan yang telah kita sebut tadi. Baiklah. Maka di, di antara musim-musim ibadat yang disyariatkan seperti kita berhimpun pada hari Arafah di mana? Di Arafah itu disyariatkan. Berhimpun pada hari Jumaat di masjid setiap minggu disyariatkan. Berhimpun lima kali sehari di masjid disyariatkan. Dan ada lagi perhimpunan-perhimpunan yang disyariatkan seperti hari raya. Jadi itu di antara kelebihan. Jadi tentang malam di sebuah syabat ada ke tidak riwayat. Nah, seorang ulama nama dia Abu Syamah. Abu Syamah ni mazhab syafi'i dia. Jadi anda baca kitab ni lah. Al-Syeikh Abu Syamah rahimahullah ta'ala Al-Maqdisi Dalam kitabnya Al-Ba'is Muka surat 127 Qala ai Qala Ibnu Dihyah Dalam kitab dia Maja'a fi syahri syaban Ibnu Ahid Dihyah, Telah menulis sebuah kitab nama dia Kelebihan bulan syaban Qala ahlu ta'dil wal jarhi Ulama hadis yang pakar dalam bidang penilai hadis dia kata laisa fi hadis nisbi min sya'ban hadisun yasih. Tidak ada hadis yang sahih tentang kelebihan malam nisfu sya'ban. Itu ulama mutaqaddimin semua kata lagu tu. Tapi ada ulama kemudian dia yang cuba kumpul semua riwayat-riwayat. Dia kata ada dasar untuk ditashihkan hadis itu. Jadi khilahlah masalah nak tashih hadis pada malam nisfu sya'ban. Baik, kita tengok apa dia kata. Fatahfazu ibadallah min muftarin. Tengok. Ibnu Dihyah kata, tahfazu ibadallah wahai hamba-hamba Allah, jaga-jaga, berhati-hati kamu daripada pereka reka yang meriwayatkan kepada kamu hadis yang menyebut tentang kelebihan-kelebihan yang besar pada nisfu Syaban ke hadis apa saja pun yang tidak diriwayatkan daripada riwayat-riwayat yang sahih daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka fastimalul khair Ibnu Yahya kata kita nak buat benda baik, benda kebajikan, benda ibadat yang bagi an yakuna masyru'an minar rasul Mestilah perkara itu di syariat diambil daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa iza sahha annahu kadhibun, kalau kita tahu hadis itu palsu, dusta, bohong dari orang buat bohong atas nama Nabi sallallahu alaihi wasallam dipanggil hadis maudhu' kharaja 'anil mashru'iyyati tidak disyariatkan amalan itu wa kana musta'miluhu min khadamish shaytan ibnu dahyah kata siapa dia guna hadis-hadis palsu untuk nak perdayakan orang buat satu-satu benda maka itu dia panggil khadam syaitan li isti'mali hadisan kerana dia telah mereka-reka hadis ke atas nabi sallallahu alaihi wasallam Allah taala tidak manzalallahu biha min sultan Allah taala tidak turun ibadat seperti itu baik Kata Imam Al-Qurtubi dalam tafsir dia, jilid yang ke-16, muka surat 128. Wa laisa fi lailatin nisfi min sya'ban hadisun yu'awwal alayh. Tidak ada pada malam nisfi sya'ban hadis yang kita boleh berpegang dengan dia la fi fadliha tentang kelebihan dia kata di masyhur sahha hadisun wahid kecuali satu hadis ya wala fi nasqil ajal dalam doa nisfu syaban ni Orang yang baca doa ni malam ni dia baca uh, iaitu fiha yufraku kullu amrin hakim. Pada malam ni diputuskan segala hukuman. Salah. Itu ayat itu dibaca pada malam Lailatul Qadar bukan malam Nisfu Syaban. Fala taltafitu ilai Mu jangan tengok kepada pandangan yang sebut. Mana kalau ada orang baca doa ke apa dia ayat yang menunjukkan malam Nisfu Syaban di malam tukar buku, malam ditukar uh, ajal, maka itu tidak betul sebagaimana kata Imamul Hafiz Ibnu Katsir rahimahullahu taala faqad ab'ada an-naj'ah orang itu jauh daripada landasan yang benar. Jadi ayat itu ayat malam Lailatul Qadar kita pergi baca baca mana pada malam nisfu Syaban maka itu salah tempat. Salah tempat. Siapa kata? Kata di Al-Qurtubi dan juga Ibnu Katsir. Allahu Akbar wa qad ahsana ma qala Ali bin Ibrahim rahimahullahu taala jadi Ali bersama ulama lain dia kata wa qad ja ada sebahagian ulama ini sebahagian orang masyarakat ni imam-imam masjid telah mengumpul orang pada malam suci Sya'ban melakukan salatul raghaib satu salat khas salatul raghaib ni Salat yang disolat pada awal Rajab dan juga pada malam Nisbu Syaban Semata-mata kerana nak panggil orang ramai Talaban risa atas taqadum Nak suruh nampak dia tu hebat Boleh menganjurkan majlis-majlis Wa ma'la'abi zikri hal Para penceramah, pencerita-pencerita Duk bawa cerita ni Hebat tuan syekh ni Mereka ke satu satu majlis yang begitu hebat Wa kullun anil bima'zilin Kata di syekh Ali bin Ibrahim Semua itu jauh daripada jalan yang benar Ini kata-kata para ulama' yang terdahulu Maka sebab itulah kata ia dia panggil uh, solat malam ni, malam ni sebuah syaban ni panggil solatul alfiyah. Al-alfiyah, mana alfun. Kan? Salatul alfiyah, al -alfiyah al And, salatul lailatin nisfi min sya'ban. Kenapa nama solat seribu? Dia panggil solat seribu. Ia dilakukan pada malam nisfi sya'ban, summiyat bizalika anha yuqra'u fiha alf marrah. Dia baca seribu kali kul wallahu ahad. Kerana dia semaya 100 rakaat. Jadi 100 rakaat. Uh, setiap wafi kulli rakaatin yakra al-fatihah marah. 10 kali keluar Allah wa'ad. 100 rakaat jadi 1000. Ha, jadi dia kena dengan nama salatul alfiyah Salat 1000 pada malam lain dan benis pusyaban. Wahya salatun tawilatun mustasqalatun. Ini satu solat yang memberatkan orang lam ya'ti fiha khabarun tak ada hadis tidak ada asar yang doa ah, yang mauduk pun tak ada tapi orang ramai terpedaya sebab apa sebab dibuat oleh ahli ibadat dia buat oleh ahli ibadat Allahu akbar jadi ahli ibadat ni dia suka buat benda-benda yang pelik yang tidak mari daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi kata di At-Tortusi rahimahullah dia kata Wa awwalu ma hadasat indana di negeri dia tu mula-mula sekali orang yang buat hidupkan malam nisfu ni bila pada tahun 448 Qadima alayna fi Baitul Maqdis mari ke Baitul Maqdis ni seorang lelaki-lelaki daripada negeri Nablus dikenali dengan nama Ibnu Abil Hamra Ibnu Abil Hamra dia ni suara dia bagus tukar lagu dia Orang tara hebat. Jadi dia pun semali hari semaya di Masjid Aqsa pada malam nisfu Syaban dengan suara yang bagus yang sedap ramai orang mari ikut. Ah. Ha. Ramai ikut. Jadi summa jaa fil amil qabil. Power pair dia mari pula lagi ramai orang. Dah tular dah cerita. Ibnu Abil Hamra akan solat pula malam nisfu Syaban pada tahun depan. Mari lagi ramai lagi ramai. Summa stakarat. lepas pada itu jadi satu sunnah sebab itulah hari ini kita kita kata berhati-hati para pendakwah. Dulu orang buat pada malam sambutan tahun tahu baru, pesta-pesta, melompat-lompat. Kita pun nak ganti dengan melompat, malam tahun baru kita buat munajat perdana contohnya. Akhir sekali, mari anak-anak kamu dia kata, oh ini sunnah dah ni. Kena munajat perdana pada malam tahun baru. Macam ni, Ibn Abil Hamra, mula-mula dia salat. Lama kerama, lama kerama, semua Kemudian dia jadi macam satu sunnah. Ila yau mina sehingga saat kita ini, ini Allah uh, Allahu Akbar. Kata di Syekh uh, sahabat dia tertusi dia kata tadi. Fa ana raaituka tusalliha fi jamaah dia kata. Qultu lahu. dia, dia orang tu, apa kamu maya ramah-ramah ni? Qala na'am. Oh, ramai semangat. Qala wa astaghfirullah minha aku minta ampun daripada Allah daripada perbuatan kami ini. Ini ini dipanggil uh, cerita apa yang berlaku kepada kepada peristiwa yang berlaku itu. Sama jugalah. Sama juga daripada Ibnu uh, Al-Hafiz Ibnu Abdul Khattab Ibn Dahyah kata dalam kita ada ada ama wajibah ada ama wajibah wakad rawan nasu al-aghfal fi salatul lailati min ismi sya'ban ahadith maudhu'. Ah. Jadi orang dok reka-reka hadis maudhu' atau ada hadis ah, yang direka dia ada ajar orang suruh salat, salat apa? Salatul alfiyah. salat seribu kali kul wallahu ahad. Jadi waqad ghalabahunum lepas dia semaya habis paruh malam letih pakak tidur belaka. Ini dah lagi tak ni kata. Fatafutuhum salatu subh. Sapa mereka tak bangun maya subuh. Allati sabata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yang telah sabit nabi kita bersabda man sallal subha fa huwa fi zimmatillah siapa dia solat subuh berjamaah maka orang itu di bawah penjagaan Allah hadis ini akhrajahu muslim wa qad zakara ghairu wahid minal muhaddisin dan telah ramai di kalangan ulama-ulama hadis menyebut hadis annal ahadisul waridah hadis-hadis yang menyebut tentang kelebihan solat pada malam nisbu syaban ghairu sahihah tidak sahih di antara ulama itu Ibnu Jauzi Abu Syamah Al Fairuz Abadi dan kata Imamun Nawawi nah, Nawawi ni ulama yang hebat dalam mazhab Syafi'i ulama hadis dia kata qala an-nawawiyyu wahata dua solat ni solatul ragaib di awal Jumaat pada awal bulan Rajab wa solatun nisfi sya'ban solat khas untuk nisfu sya'ban as-salatani bid'atani dua solat rakaat dua solat rakaat mazmumatani munkaratani qabihatan dicela mungkar yang keji wala yaghtaru bizikrihima mu jangan terpengaruh kalau dua solat ni zuk bi zikrihi ma fi kitab yaqutul qulub wal ihya dan lagi tak qutul qulub dan juga kita ihya nawi kata mu jangan terpengaruh sebab sandaran dua-dua solat ini tidak mari daripada nabi sallallahu alaihi wasallam merupakan rekaan Imam Nawawi rahimahullah taala sangat keras dia dalam masalah salatul ghaib sehingga nawi kata apa qatalallahu man ikhtaraha Allah Ta'ala matikan siapa yang reka ibadat ini Yang tidak mari daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kalau kita kata, eh pelik lah Kenapa nama wawih marah Orang nak solat ha, Ini kita kena betul kepahaman Kenapa iman Nawawi marah? Dia nak solat kenapa marah? Orang nak maya ke? Apa salahnya? Ha, solat tak salah Solat boleh pahala Tapi kalau menetapkan Solat malam ni seribu, seribu kali keluar Allah ini Seratus rakaat boleh pahala sekian-sekian itu yang ya itu yang tidak yang tidak betulnya. Jadi kita kena ingatlah yang tak betulnya situ. Tapi kalau kita kata oh, saya nak lah malam ni. Ya, nah, sebab ada kelebihan sikit-sikit. Jadi kita solat. Kita nak baca Quran banyak. Kita nak sedekah, silakan. Nak bangun tahajud, biasa bangun tahajud pukul 4, pukul 5 pagi malam ni nak bangun pukul 4 dipersilakan. Nah, tapi nak menetapkan bahawa ada cara tersendiri itu yang tidak kena, yang dilarang oleh Nawawi. Nawawi kata apa? as-salatani bid'atani mazmumatani munkaratani qabihatan la yaghtar bi zikrihima terpengaruh dengan sebutan dua solat ini dalam kitab qutul qulub dan juga kita ahya intaha kata-kata nawawi dalam kitabnya al majmu syarah al muhazzam dan banyak lagi lah la taghtar bi zikri ta'ala bilah uh, sebagaimana kata ali al qari dalam kitab al asrar al marfuah bahawa wa min al-ahadith al-mawduah tengok ibnu al dalam kitab al-manal Munif dia kata wa min al-ahadith al apa ni wa min al-ahadith al di antara hadis-hadis palsu hadis solatul lailatul nisfi min sya'ban hadis yang menyebut tentang kelebihan solat pada malam sya'ban dan dia sebut sebahagiannya summa qal. Tuan tuaisher ni kata wal ajab yang aku rasa peliknya mimman shamma raihatal ilmi bis sunan orang yang belajar ilmu hadis ni pun yagtar terpedaya juga dengan hadis-hadis seperti ini mereka juga yang menganjurkan solat pada malam nisfu sedangkan solat ini di di apa ni dibuat oleh ibnu abi al-hamra tadi iaitu pada tahun 400 lebih dah di Baitul Maqdis ha di Baitul Maqdis dia kata Maka para jemaah sekalian, itulah yang disebut. Panjang lagi lah riwayat-riwayat ini. Maka uh, itulah yang kita nak sebutnya. Kenapa? Kadang-kadang kita duk memikir, mudah sangat masyarakat kita ni dia suka benda ni, dah jadi resmi pula. Kalau tak buat, orang tak buat pula kena marah. Orang buat tu dianggap sebagai orang yang cinta kepada ibadat. Kita kata ibadat-ibadat kita ni, ibadat-ibadat yang kita buat ni mesti berpaksikan kepada apa? Kepada hadis-hadis yang diajak diajak oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ada sebuah buku ni. Eh, apa ni? Husnul Bayan yang ditulis oleh Al-Ghumari. Al-Ghumari ni untuk orang pelajar penuntut ilmu, dia kena kenal. Al-Ghumari ni seorang ulama hadis. Dan dia pun ahli sufi. Dia ahli sufi. Tapi dia tegur amalan-amalan yang dibuat oleh orang. Tengok dia tegur apa dia ni. Tengok dalam kitab Muqad... Uh, Buku surat 18. Pelajar-pelajar yang ada kitab ni, Muqad surat 18. Kitab Husnul Bayan. Dia kata, Aslu doa al-mashhur bainal awam. Doa-doa yang masyhur di antara orang awam ni. Iqlam. Ini saya baca nas lah. Kita terjemah saja. Saya tak berani nak hurai takut tak kenal. tapi kita baca kitab Al-Gumari. Alam anna ad-du'a alladhi yaqra'uhu an-nas ba'da salatul maghrib. Doa-doa yang dibaca oleh manusia pada selepas solat maghrib pada malam ini la aslahu tidak ada asal daripada sunah Nabi sallallahu alaihi wasallam bitilkal kaifiah dengan cara yang tersebut. Wa qira surata yasin salasa marrah. Baca Yasin tiga kali. Tak. Kali pertama ni apa? Panjang umur. Lagi? Mereka rezeki lagi Niat selamat Rumah ni kata apa Waqar asurata yasin salah samarat kulla marati biniyah Setiap kali itu ada niat yang tersendiri Yang tersendiri Wassalatul lati yusallunaha bayna du'a Wa du'a biniyatin khasah liqadai hajatin mu'ayyanah Dengan niat nak qadah hajat tertentu Semayah pun qadah hajat Bati Yasin dengan tentu. Dia kata apa kul zalika batilun la aslahu semua itu tidak ada asal daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam wala tasihus salat tak boleh kita nak solat illa bi niyatin khalisatin lillahi taala la li ajlin li gharad min al agrad nah ini kata-kata al -Ghumari. Ada pun hadis yasin lima qiriala yasin ni kelebihannya ikut apa yang kita nak baca kita nak niat ke apa batilun makzub hadis yang batil hadis yang dusta kata Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ini tarrabihi kasirum minan nas walaupun ramai orang terpedaya dengan hadis ini fayam barjtina bu hadzal umur hendaklah kita jauhi perkara tersebut wa tambihul amma ila biha. wa ta'limihi ma yam bari fi'luhu fi hadhihi lailah jadi dia kata kita kena ajar masyarakat beritahu kepada masyarakat apa yang patut kita buat pada malam ini berdasarkan kepada hadis yang ada walaupun hadis itu lemah tapi dengan jalur-jalur yang ada itu boleh boleh jadi kuat. Itu kata Syekh dalam kitab dia Husnul Bayan. Baiklah para jemaah sekalian. Jadi doa-doa yang kita ajar tu direka oleh seorang nama dia Al-Buni. Al-Buni. Maka di antara yang peliknya iaitu dia baca ayat Lailatul Qadar, "Inna anzalnahu fi lailatul qadri." Inna anzalnahu fi lailatul qadri. Wa ma adraka ma lailatul jadi dia orang ni pergi kata malam tu malam ni, malam ni Syaban. Kita dengar kita duk baca doa. Fiha yufraqu kullu amrin hakim. Pada malam ni diputuskan segala hukuman. La. Nah. Itu kata di Ibnu Katsir rahimahullahu taala ayat itu dibaca pada malam ini tak kena ayat itu iaitu dibaca pada malam Lailatul Qadar bukannya malam nisfu Syaban. Jadi faqad abadan najah Siapa dia kata ala ayat ni pada malam Nisfu Syaban maka dia tak kena tak kena pada tempat. Itu itu kritikan daripada ulama-ulama yang hebat seperti Ibn Katsir. <coughs> Dan juga Ibnu Al-Arabi Al-Tirmidzi adalah fi syarah Tirmizi dia sebut pada malam ini. Wahaza dia kata siapa dia kata inna anzalnahu turu pada malam Nisfu Syaban wahaza batilun. Tidak betul. Allahu Akbar. Syahrul Ramadan yang lazi unzilia pahil Quran. Allah Ta'ala kata, Quran itu pada bulan Ramadan. Allah. Jadi kita betul baliklah apa yang kita rasa yang boleh kita perbetulkan. Wa minal bida'i aydan. Kata di apa dia ni syekh lain. Dia kata, banyak lagi lah amal-amal yang direka-reka pada malam yang tersebut. Jadi habislah kita. Adapun orang yang mula-mula buat tadi siapa dia tadi eh uh, yang mula-mula reka tu orang-orang di di Syam yang mula reka dia punya ibadat ni orang-orang Syam dia kata orang, -orang di Syam Makhoul dan beberapa orang lagi tu maka telah diengkari oleh ulama Hijaz ulama-ulama Hijaz kata tak benda, tak boleh buat benda ni ha kata di uh, Ibnu Waddah, Ibnu Waddah dia kata apa? An Abdul Rahman bin Zaid bin Aslam ma adrakna ahada min masyiqatina kami tak sempat dengan tok untuk guru kita pokok hak kita yal tafitu an nisfin syaban kan jadi dia tak, tak ambil pandangan yang dibuat oleh makful yang duduk asyami As yang duduk mereka-reka perkara ini pada pada malam nisfu syaban jadi uh... Sahabat mereka, ulama-ulama Hijaz membantah perbuatan yang sebut. Maka kita mengatakan ada dua pandangan silah. Orang-orang yang ikut makhul dan orang-orang yang ikut ulama-ulama Hijaz, ulama Mekah. Dia tidak setuju dengan apa yang telah yang telah dilakukan oleh puak-puak Syam. Jadi, itulah para jemaah sekalian. Jadi sekarang ini kita nak pergi kepada hadis yang menyebut sedemikian. Ada yang menyebut tentang kelebihan malam dan apa yang kita nak buat. Tanda ini ada beberapa ada hadis. Jadi Khalid bin Ma'dan Khalid bin Ma'dan nama dia Walukman bin Amir Dialah yang mula-mula Di antara yang beri perorannya di Syam Di Syam Jadi uh, Hadis yang yang disebut tu ada ke? Tengok hadis ni. Hadis dia An Abdullah ibni Umar An Abdullah ibni Amr radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala yatali'u Allah 'azza wa ila khalqi laylatan min laylat an min sya'ban Allah Taala tengok kepada hamba dia pada malam nisfu sya'ban. Jadi Allah Ta'ala ni dia, sifat dia basar, tengok. Cuma dia panggil di sini, tengok secara khas. Fayaghfiru li'ibadihi illa lisnaini. Maka diampunkan kepada hamba dia, kecuali dua orang. Siapa dia dua orang ini? Eh? Iaitulah musyahin. Yang pertama musyahin, siapa dia musyahin? Musyahin ini maknanya orang yang berkelahi. Waqatilin nafsi dan orang yang bunuh dibunuh Bunuh diri orang yang bunuh orang. Situ satu hadis. Hadis yang Ahmad, min tarik ibn lahi'ah. Baik, satu. Wa An Abi Musa al-Ash'ari, yattali'u Allah ila khalqi fi laylatin ni misi aban, fa yaghfiru li jami'a ah illa li musyrikin aw musyahid. Jadi dia kata sini, Uh, Allah Ta'ala tengok kepada hamba dia pada malam sebuah syaban Maka diampunkan kepada semua hamba dia Kecuali orang kape dengan orang kelahir di dua-dua riwayat ni, ini riwayat Ibn Majah. Dalam dia ada Ibn Lahiyah. Sebab itulah ulama-ulama mutaqaddimu -ulama dia kata tak ada hadis suhaib. Tentang makhluk lebih amalan di sebuah Tapi mari ulama kemudian seperti Syekh Muhammad Nasir Al-Albani contohnya. Dalam suhaib Al-Jamiq dia kata Hassan. Dan masuk Hassan anak murid dia pun dia kata hadis ni yartaki. Maknanya boleh boleh diterima. Maknanya kalau lah kita, kita ambil pandangan yang kata hadis dan sebuah Al syahabat ni boleh diterima. Tapi Uh, apa dia tapi. Tapi kena ingat Allah Taala tidak ampun kepada orang yang musyrik, musyrik tu kafir. Sesalah kita nyok kafir itu. Wa musyahid, orang yang kelai. Jadi orang yang kelai ni jauh tak jauh dengan kita. Orang yang kelai ni jauh tak jauh dengan kita. Ha? Huh? Kita ni ada tak kelai orang? Sakit hati orang ada? Balas orang ada? Ah ha, banyak benar. Ha, jadi kalaulah kita ni betul-betul nak ambil semangat nisfu syaban maka kita kena berdamai dengan orang jangan duk dengan siapa-siapa. Oh saya pergi baca yasin malam ni tiga kali. Baca yasin sepuluh kali pun kalau kelai tak dapat kelebihan ini. Ha, ini pun kalau hadis ini diterima. Maknanya sebab itulah ana dalam perbincangan yang kita buatlah, perbincangan yang kita buat Uh, kita mengatakan kenapa ada malam di sebuah syaban biasanya kita ni kalau kita nak bermaaf-maafan kita maaf bila raya nah no. oh hari raya hari bermaaf la khata kita kena bermaaf-maafan sebelum Ramadan. Oi oh, pelik ni. Mana ada orang yang maaf bila Ramadan? Nah, orang maaf pada malaga raya dia kata, orang maaf pada malaga raya. Kita kata dak. Ha, jadi yang naknya kita bermaaf-maafan sebelum sebelum hari Ramadan sebab banyak hadis-hadis yang menyebut dalam hadis-hadis yang menyebut tentang kelebihan di bulan yang ada ulama mengatakan hadis itu dhaif tapi ada yang kata hasan dengan jalur-jalur yang banyak semuanya menyebut bahawa Allah Taala tak maaf pada dua orang musyrik dengan musyahid. Orang dengan orang yang berkelahi. Hak kafir itu asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan kita insyaallah kita orang tauhid. Kita orang beriman. Tapi kelaya dia tak ada. Ha ini yang kita takut ni. Kadang-kadang hak mari duk satu masjid. Mari duk pondok sekali. Pergi haji sekali. Tapi boleh dia kata aku tak boleh tengok muka kawan tu. Bila? Macam mana awak nak dapat keampunan Allah Azza wa Jalla kalau ini mulut kita? Kita berani kata kepada kawan-kawan kita bahawa aku tak boleh tengok muka mu. Kita kata subhanallah. Ha. Jadi kalaulah betul-betul kita nak mendapat keampunan Allah sebelum masuk Ramadan ni pergi bersalam molek-molek. Berpeluk-pelukan. Bersalam-salaman. Kalau ada penyakit, ada masalah hati, ada masalah apa, perbetulkan. Mudah-mudahan Ramadan tahun ni lebih baik daripada tahun yang sebelumnya, insya-Allah. Kita kalau kita masuk Ramadan, anak duk perhati tengok kita kita buat analisa kita sendiri. Jangan tengok orang lain. Cuba ambil tiga tahun ke belakang. Tiga Ramadan lepas. Ramadan 1443, berapa kali kita boleh khatam Quran? Tiga kali. Contoh. Ramadan 442, dua kali. Ramadan 441, lima kali. Kenapa? Ramadan, Ramadan juga. Tak makan, tak makan dah. Kenapa boleh lima? Yang ni boleh satu, yang ni boleh tiga. Alis. Itu dikata sebab waktu, tahun yang berbeza, kita masuk Ramadan dalam suasana yang berbeza. Kita masuk Ramadan, kita masuk tahun ni hati kita bersih. Tak kelahi dengan orang. Belum menipu sahabat kita dah bermaaf-maafan. Contohnya, kemudian kita pun Alhamdulillah tahun ni kita jaga makan minum kita. Tak ada banyak terlibat dengan syubhat. Kita pun tak terlibat dengan riba, tak terlibat dengan rasuah. Tak terlibat dengan makan tak makan orang. Tak banyak mengumpat. Maka kita masuk Ramadan tahun ni hati kita suci. Lima kali khatam Quran, licin. Alhamdulillah. Tahun ni pun oh, laga, sibuk, kelahing orang banyak. Nah. Allah. Sekali pun nasib baik ikut tadaruh di masjid. Kalau tidak tak lepas. Itu dia panggil muhasabah. Ilmu muhasabah, ilmu semak balik diri, sangat penting. Sebab kalau kita tak semak, kita tak tahu di mana kita. Jadi dua perkara ini yang penting sekali, sebab itulah bila orang tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam Usamah radhiyallahu anhu dia tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, kenapa kami tengok Rasulullah puasa banyak pada bulan Syaban?" Kenapa? Ha, dia kata ni. Nabi kata apa? Bulan Syaban ni bulan orang orang lupa kepada dia. Sebab apa lupa? Sebab dia duduk tengah. Bulan Rajab boleh haram, Ramadan bulan yang besar, Syaban duduk tengah orang terlupa. Jadi aku suka puasa pada saat orang terlupa. Insya-Allah kelebihan beribadat pada waktu orang yang lupa ni kita akan baca dalam kitab kita latiful lataiful Ma'arif insya-Allah dalam siri yang akan datang. Tuan-tuan yang tak leh ikut ikut alam nyata kita ikut di alam maya kan. Cerita tu kena dengar. Maka Nabi sebut satu lagi wahwa syahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin. Bulan ni Syaban ni bulan Allah Taala angkat amalan kepada Allah. Ada malaikat angkat amalan, rekod amalan kepada Allah Azza wa Jalla bukan tukar buku rekod amalan jadi fa uhibbu an yurfa amali wa ana saim jadi aku suka waktu amalan aku diangkat sedang aku berpuasa jadi sama juga hadis ni dengan hadis nabi kita sallallahu alaihi wasallam puasa pada hari isnin dengan hari hari apa hari kamis jadi hari isnin hari kamis sebab hari itu hari diangkatnya laporan pada mingguan dan dua orang yang berkelahi rekod dia tak angkat. Ha, jadi malaikat break dulu dia kata jangan angkat laporan ni hatta yastaliha sehingga mereka berdamai. Jadi dalam bulan hari sini kami pun tak angkat laporan sebab berkelahi. Bulan Syaban pun tak angkat laporan sebab berkelahi. Pada malam Nisbu Syaban, kalau sahih hadis Nabi Allah Ta'ala tengok pada hamba dia, diberi keampunan pun tak dapat keampunan. Ini sebab berkelahi Mana agenda besar bulan Syaban ni, agenda sarh sadri iaitu lah lapangkan dada tenangkan hati bermaaf-maafan kita itu agenda yang paling besar yang kita kena buat kalau setakat ah oh, tak apa balas orang apa saya baca yasin ah baca yasin puluh kali pun tak jadi sebab get pagar tembok Allah Taala nak bagi keampunan tu tersekat sekat di mana sekat di kelai maka jangan ada lagi di kalangan kita ni aku tak boleh tengok muka dia aku tak boleh tengok lah Orang yang tak boleh tengok muka tu lah kita pergi peluk dia hari-hari. Supaya hati kita ni makin makin hilang, hilang, hilang. Dalam surat, dalam ayat Quran yang kita baca tu. Wala taja'al fi qulubina ghillan lillazina amanu rabbana inna karuf rahim. Ya Allah jangan jadikan hati kami ni ghillan. Benci kepada orang beriman. Jangan. Jadi kita buatlah itulah apa ni kesimpulan. Habis. Tadi kata hadis dia. Ya, kelebihan malam. Nisbu syahabat ni ada kelebihan sebagaimana diputuskan oleh Syekh Nasiruddin contohnya dan lain-lain ulama ha? kita mengatakan apa ke amalan yang kita nak buat Ya, kepada ulama mengatakan tidak ada amalan khusus yang adanya kita boleh buat apa yang kita nak buat macam malam ni kita baca Quran boleh dua juzuk sepuluh juzuk baca ataupun kita sedekah ataupun kita banyak istighfar kalau kita nak solat-solat tapi jangan niat solat oh, saja aku solat malam ni sepuluh eh ni sepuluh syakbas sini hari ni semalam Mekah Mekah malam tadi sepuluh syakban bukan malam ni jadi kadang-kadang kita, bahasa tu lah kalau nak menetapkan satu masa, sukar sebab setiap negeri tu ada tempat dia kita malah nak timbul masalah ni, timbul pula masalah puasa hari, hari Arafah nanti nak puasa Mekah ke ikut Malaysia, jadi ikut masalah-masalah, tapi itulah kata Ibn Rajab kesimpulan daripada Ibn Rajabnya orang yang mula-mula sekali reka amalan ini, siapa dia? Khalid bin Ma'dan, Makhul Luqman bin Amir, dialah yang buat ibadat ini berdasarkan apa? dengan ni kata wa qad qila annahum balaghum fi zal asar israiliyah ada riwayat daripada bani israil yang menunjukkan kelebihan itu ha, dia buat jadi bila masyhur orang pakai ikut wa ankara zalik ulama-ulama hijaz ulama, -ulama, ulama mekah mufti mekah nama dia ata ibnu abi mulaikah amrul rahman bin zaid bin aslam fuqaha al madinah ulama-ulama apa ni imam Malik, sahabat-sahabat imam Malik Imam Maliki mengatakan semua perbuatan itu, bid'ah yang tidak baik. Jadi kita mengatakan pada jemaah sekalian, jadi apa amalan kita nak buat, buatlah apa saja kebaikan-kebaikan yang boleh kita buat, kita solat tanpa menetapkan berapa yang kita nak, berapa alfiyah, tak alfiyah, baca je solat kita buat, berapa Quran yang kita boleh baca, bismillah kita baca, Berapa sedekah yang kita boleh beri, tengok je nombor-nombor akaun yang ada tu, masukkan duit malam-malam ni. Tak, transport tanah transport sini, jangan lupa transport ke kita lah juga je. Tak, ha, ya, yang apa Itu contohlah, kita bukan duduk kempen tu. Tapi, bangunlah tahajud. Baik. Timbul lagi soalan, saya nak nak puasa esok boleh? Boleh. Ada setengah sahabat kita, dia puasa dah. Dia puasa hari putih dia panggil. Ayamul bid, hari putih. Semalam, 13. Hari ni 14 esok 15 hari putih puasa tapi jangan niat saja aku puasa ni puasa syaaban dengan, dengan kelebihan seketak lah, kita puasa niat di hari putih kalau kebetulan lah, pula hari khamis dah tapi esok hari rabu tak tak khamis jadi tak apa hari putih teruskan cuma akan timbul nanti perbahasan ulama fikah dalam fikah mazhab syafi'i khususnya selepas 15 syaaban boleh puasa ke tidak ha nah, itu dalam perbincangan khusus Ana dah huraikan di sini. Uh, dalam video kita pun ada hukum berpuasa uh, selepas daripada 15 Syaban. Tuan-tuan boleh tengok dalam rakaman lah. Malam ni kita nak habiskan di sini saja. Tak, jadi dalam buku yang saya baca ni, Husnul Bayan ni banyak hadis-hadis yang disebut tentang riwayat-riwayat-riwayat. Kesimpulannya, Masyur Hasan kata, hadis ni naik pada darjah, do'ayah-do'ayah-do'ayah, pergi kepada Hasan, Wallahu'alam. Itu pun satu hadis ni saja. Hadiah ya tali Allah ala ibadihi Allah Taala tengok pada hamba-Nya pada malam Nisfu Syaban dan diberi keampunan kecuali orang kelahi dan orang musyrik. Wal iaz Jadi kita lapangkan dada kita, cerahkan hati kita, bermaaf maafkanlah kita semua. Jangan tunggu air raya, maaf ah zahir dan batin. Sebelum malam Nisfu Syaban maaf ah zahir dan batin barulah kita jadi alhamdulillah. Jadi kaifiat kaifiat tiga kali. Pakak mari air betul dalam masjid. Ana sebelum Covid dulu saya kebetulan malam di sebuah Syakban saya duduk di Indonesia. Jadi tempat host hotel kita duduk tu sebelah surau. Ada mesyuarat situ. Pukul 10 malam tak habis lagi. Baca Yasin Nah anak tanya dia. Ni baca apa pak? Banyak. Oh dia kata Malaysia berapa? Tiga. Sini sepuluh. Puluh Yasin Dengar cara dia baca tak laju sangat. Kalau benda ekspres ni. Puluh kali tak tahu apa ni. Yasin wal Al-Quran lah. Bukan bunyi begitu ya. Nah, akhir sekali kak apa ni kompai aku apa ni apa ni akhir habis surah tu sepuluh kali kata kenapa sepuluh kali kali yang pertama untuk nabi kali yang kedua untuk jailani kali yang kedua untuk wali kutub mana kali habis orang atas dunia kata apa subuh ada lah, bila orang gini nah, jadi kita kata kalau lah amalan hak tak ikut cara spek cara sunnah nabi sallallahu dia akan jadi berat nah, jadi kita baca Quran yang setakat mana kita nak baca biasa kalau kita baca satu juzuk malam ni dua juzuk cantik Wallahu alam itulah penjelasan kita. Mudah-mudahan para jemaah, para pendengar mendapat penjelasan. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.